Silakan soalan pertama Dato' Muhammad Noor bin Haji Munuti. Dato' Sri Yang Dipertua, soalan saya adalah soalan pertama. Silakan Yang Mulia Menteri. Kasihhi tuan Yang Dipertua. Ancaman-ancaman masa kini yang bersifat ekstremisma radikalisme dan terorisme termasuk aktiviti-aktiviti militan daripada kumpulan yang dikenali sebagai Islamic State, IS, ISIS atau Daesh jika tidak dibendung boleh menjejaskan keselamatan negara, boleh menggugat keharmonian beragama, boleh menjejaskan ekonomi seterusnya memberikan imej yang negatif terhadap agama Islam itu sendiri ia juga akan melahirkan satu sentimen islamofobia di kalangan masyarakat berbilang bangsa dan agama di Malaysia seperti yang kita lihat di Eropah dan Amerika Syarikat khususnya dan di dunia amnya kumpulan-kumpulan seperti ini menyebarkan ideologi dan doktrin mereka melalui pelbagai aplikasi media sosial bagi meraih simpati dan sokongan serta merekrut pengikut-pengikut baru bagi membina sebuah khilafah Islamiah melalui konsep dan pengertian jihad yang sebenarnya tidak selari serta menyimpang dari maksud jihad Islam yang sebenar. Tuan yang dipertua untuk makliman dewan yang mulia ini, terorisme tidak terjadi dengan sendirinya. Ia bermula dari sentimen-sentimen kebencian dalam diri seseorang individu lalu menjurus individu itu untuk menjadi seorang yang ekstrim atau melampau mekanisme yang paling sesuai pada hemat kementerian dan kerajaan ialah untuk membendung ancaman ini melalui pemikiran atau ideologi bagi menentang ideologi dan tidak hanya terhad kepada penguat penguatkuasaan undang-undang serta operasi ketenteraan sahaja. Satu kajian yang telah dibuat oleh sebuah badan pemikir di Amerika Syarikat iaitu Rand Corporation terhadap 648 kumpulan pengganas di dunia telah menunjukkan bahawa 43% daripada kumpulan pengganas telah berjaya dipatahkan melalui soft approach ini. Maka inisiatif penubuhan King Salman Center for International Peace bersama-sama dengan kerajaan Arab Saudi merupakan satu langkah yang tepat bagi memerangi ancaman ekstremis ekstremisme dan terorisme. KSIP mempunyai visi untuk menjadi peneraju ke arah mencapai keamanan sejagat serta misi untuk membangunkan dan mempromosikan mesej keamanan, keamanan kepada dunia melalui konsep wasatiyah. Pertama, matlamat KESIP ialah untuk melaksanakan kajian keselamatan secara komprehensif merangkumi aspek ekstremisme, radikalisme dan terorisme yang menjadi ancaman global ketika ini. Kedua ialah untuk mempromosikan persefahaman dalam perbezaan amalan, kepercayaan dan pegangan agama serta mengurangkan jurang perbezaan antara budaya di kalangan masyarakat berbilang bangsa, agama dan budaya. Dan ketiga, memberi kesedaran serta kefahaman ajaran Islam yang sebenarnya. Maka strategi dan mekanisme KSIP ialah pertamanya untuk menumpukan kepada usaha melawan ideologi dengan izin countering violent extremism through counter-narrative seperti counter-messaging, di radikalisasi dan program-program kesedaran Kedua, KESIP menjadi sebahagian dari jaringan institut-institut pemikir di seluruh dunia dengan menjalinkan kerjasama dengan institusi-institusi yang sedia wujud di dalam negara dan di luar negara agar dapat melaksanakan peranannya secara lebih efektif Ketiga, melaksanakan wacana intelektual seperti seminar, bengkel, persidangan dan bentuk-bentuk forum yang akan mengumpulkan para ilmuwan bertaraf dunia, pemimpin negara, pemimpin-pemimpin negara dan juga para akademia. Dan keempat, melaksanakan kajian ilmiah dan projek di lapangan oleh para ilmuwan dan pengamal keamanan, sesi perkongsian pengalaman, lawatan kerja, projek bersama, public outreach programs dan juga publikasi akademik serta penerbitan dalam pelbagai media tempatan dan juga antarabangsa. Tuan Yang Ditua, telah mula beroperasi pada 1 Jun 2017. Dalam fasa pertama penubuhannya, usaha-usaha digerakkan untuk pembentukan organisasi dan penyediaan infrastruktur. Dan Kesep dijangka dapat beroperasi sepenuhnya dalam tempoh dua tahun yang akan datang. Kerajaan dan Kementerian yakin penubuhan Kesep sudah pasti akan menjadi platform dan pusat tumpuan bagi mempromosikan keamanan sejagat. KSIP akan terus bekerjasama dengan pelbagai agensi dalam dan luar negara bagi mematabatkan imej Islam pada pandangan masyarakat dunia serta menangani isu Islamofobia dengan lebih berkesan insya-Allah. Jadi tuan tuan yang dipertua akhir kata sudah tentunya segala pendekatan dan langkah-langkah yang diambil ini juga memerlukan sokongan padu dan kerjasama daripada semua pihak termasuk ahli-ahli yang berhormat di Dewan Yang Mulia ini. Demi menjamin keamanan, keharmonian, kestabilan di peringkat negara serantau dan global. Dan saya bagi pihak kerajaan dan bagi pihak Kementerian Pertahanan mengalu-alukan apa jua pandangan, kerjasama, sokongan dan juga dokongan kepada usaha kita yang mungkin di luar kotak tetapi cukup penting untuk memastikan rantau kita tetap selamat dan aman daripada pengganas-pengganas seperti Daesh dan ISIS ini. Terima kasih. Terima kasih M. menteri. Silakan. Demuat. Terima kasih kepada Tuan Yang Ketua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang saya fikir uh, dapat dialu-alukan tentang kepentingan dan juga keprihalan fungsi yang akan dimainkan oleh Kesis. Uh, walau bagaimanapun uh, pada hakikatnya memang benar bahawa sekarang ini kita sedang berhadapan dengan satu uh, ancaman kebangkitan New khawarij dengan izin iaitulah kelompok yang mengambil pendekatan keras dalam sejarah awal Islam lagi yang ingin membunuh uh, semua khalifah-khalifah Islam yang empat dan uh, fenomena itu sedang berlaku dalam bentuk ...militansi seperti yang dipamerkan oleh Daesh, IS, Baku Haram, Al-Shabaab daripada Somalia, GI di kawasan Asia Tenggara dan sebagainya. Walau bagaimanapun, ada beberapa pengamatan dari saya untuk diambil perhatian oleh YB Menteri iaitu apakah modus operandi pusat kajian ini akan dikendalikan sepenuhnya oleh rakyat Malaysia ataupun uh, di, uh, di di uh, sebahagian besarnya oleh uh, kerajaan Saudi Arabia atau dengan izin saya pohon maaf uh, saya bimbang dalam soal uh, kajian dan tindakan terhadap terorisme ini uh, tidak semestinya perspektif daripada dunia barat terutama Amerika Syarikat dan apalagi daripada ejen-ejen Zainis yang beroperasi di dunia Islam terutama di dunia Arab pada saat ini dan khususnya barangkali di Saudi Arabia yang semakin rapat dengan Saudi dengan Israel akan memberikan satu uh, tekanan kepada masyarakat Islam untuk tidak menerima usaha-usaha yang baik daripada kerajaan Malaysia bagi membentras keganasan sebab kita dengan jelas dan tegas menolak keganasan kerana bertentangan dengan ajaran Islam Uh, saya melihat satu Bumat, uh, soalan, ya soalan tu saya ingat menteri dah tahu dah sangat apa soalan yang dari yang Muhammad ni saya ingat menteri dah faham ah, uh, tak apalah saya ada juga beberapa perkara ini, yang saya ini nak bukan perbahasan yang Muhammad ya yeah. pendekkan okey saya, saya pendekkan apa namanya uh, untuk apa namanya menyatakan di sini bahawa uh, apa uh, apa perbezaannya dengan beberapa institusi Islam yang ada dalam negara kita ini seperti Institut Wasatiyah, uh, Jakim, Aikim yang juga uh, saya fikir dari segi ideologinya uh, <coughs> menangani isu keganasan. Adakah uh, kerajaan Malaysia menanggung sepenuhnya kos perbelanjaan, pembiayaan uh, kesis ini ataupun ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan Saudi Arabia? Okay. Terima kasih. Terima kasih. Silakan Yang Menteri kelebihan ada profesor di dalam Dewan ini. <laughs> mungkin uh, yang berhormat boleh bincang saya dengan luar lebih terperinci berhubung kait dengan perkara-perkara dibangkitkan tadi yang saya anggap cukup penting kerana asas penubuhan uh, kesip ini uh, pada peringkat awal uh, mesti diletakkan di atas landasan yang betul kerana ianya satu peluang yang tak diberikan kepada mana-mana negara yang lain Pertamanya, tak mungkin Al-Malik Salman akan mengizinkan namanya digunakan di mana-mana institut. Kalau tak, di Malaysia. Dan kebetulan pada masa ketika lawatan Al-Malik Salman ke Malaysia, saya merupakan menteri pengiring. Dan menanya sendiri kepada um, uh, Al-Malik Salman, apa sebabnya dipilih Malaysia. Kerana beliau um, menyatakan, the custodian of the two holy mosques, menyatakan Malaysia merupakan negara contoh kepada image Islam yang perlu dipertahankan dan ini merupakan satu pengiktirafan dan penghormatan yang bukan diberikan dengan sewenang-wenangnya oleh kemimpinan Saudi Arabia dan saya faham kebimbangan yang berhormat berhubungan dengan siapa yang akan terajui um, institut ini uh, untuk pengetahuan Dewan, penawungnya uh, Datuk Seri Najib ...Kedana Menteri kita dan juga uh, uh, Al-Malik Salman sendiri... ...King Salman daripada Saudi Arabia. Lusi bersama ialah saya dengan Raja Mahkota Saudi Arabia... ...Prince Muhammad Salman. Dan oleh kerana saya yang berada di sini... ...yang berhormat jangan bimbanglah dari segi pengisian... ...dan kepimpinan institut ni yang akan dipropori... ...dan juga diterajui oleh uh, mereka yang kita pilih... ...sesuai daripada Malaysia sendiri... Soalan kedua berhubungan dengan pembiayaan. Saya tidak ingin melihat Malaysia ini mengemis. Dan dalam keadaan sebegitu rupa, apa jua sumbangan kepada pembangunan institut ini mesti dikongsi bersama dengan Saudi. Kita tidak meminta-minta dan apa yang telah diputuskan dan telah diusahakan, tanah yang telah kita kenal pasti untuk membina institut ini yang mungkin mengambil dua tahun. ...akan uh, disumbangkan oleh kerajaan kita tetapi kos pembinaannya dan uh, operasi akan dibiayai uh, oleh Saudi. Jadi ada per, uh, perimbangan daripada sumbangan daripada kedua-dua buah negara ini. Ketiga, yang penting sekarang ialah kita tengok pusat ini bukan se secara uh, ke dalam. Saya ingin melihat uh, bersama-sama dengan uh, uh, Raja Mahkota Muhammad Salman... Uh, melihat ini sebagai satu lagi um, uh, katalis pemangkin di rantau ini dan uh, saya kita tengok bahawa sambutan kepada center ini uh, cukup menggalakkan bukan saja daripada mereka daripada barat yang merupakan kebimbangan yang berhormat tetapi daripada negara-negara kuasa-kuasa -negara, uh, uh, besar di, di China, di Amerika Syarikat kerana mereka juga terkapai-kapai nak mencari jalan yang paling sesuai berhadapan dengan ancaman baru ini. Yang berhormat sebut berhubung kait dengan JI. Tetapi pengalaman kita dengan jemaah Islamiah, Al-Qaeda dan militan-militan teroris terdahulu berbeza dengan keadaan yang sekadang diperjuangkan oleh IS dan Daesh. Jadi ancaman yang kita hadapi dengan IS dan Daesh memerlukan pendekatan baru. Yang dunia sekarang ini terkapai-kapai nak mencari aa, jalan penyelesaiannya. Tetapi sekurang-kurangnya melalui kesip Malaysia dah diletakkan di barisan yang kehadapan sekali bersama-sama dengan Saudi Arabia untuk memaranginya. Inilah aa, yang saya banggakan sangat dan inilah merupakan sesuatu aa, kelebihan yang ada kepada negara kita. Uh, hasil daripada kerjasama keharmonian dan juga masyarakat majmuk yang berbilang kaum yang boleh hidup dalam satu rumah tetapi di, di diketengahkan juga image Islam yang sebenarnya. Jadi apa yang yang kita jawab di dewan hari ini um, Datuk C si Ashraf pun angguk dia pun terlibat secara langsung alhamdulillah. Jadi jawapan saya nampaknya tepatlah pada pagi ini. Terima kasih. Nanti yang buat. Lo terus gini betul ah. Yang Muhammad Datuk Haji Abdul bin Mat Yassin. Ah. <laughs> Alhamdulillah. Terima kasih Datuk Seri Dr. Petua yang baik hati. Terima kasih kepada Datuk Isham Menteri tanah sendiri dan juga Menteri Tetegah Khas hadir sendiri pada pagi ini. Saya nampak Datuk Isyani semakin berwibawa Dan mendapat kepercayaan Yang makmum-makmum Dulu tak berwibawa ke? Kan? Soalan saya Saya dipahamkan uh, Yang Mohd Menteri Pertahanan Sudah melawat Filipina tadi. Dan di, kita, kita juga tahu bahawa uh, IS dan DAIS ini Sudah bertapak di Marawi Di Filipina uh, Saya nak tahu apakah Uh, perkembangan dan status uh, di Marawi ini boleh mengancam kesan ke atas keselamatan negara kita di Malaysia ni. Dan yang kedua, kita dah bentuk satu apa trilateral uh, maritime patrol TMP ini itu bentuk kerjasama uh, Malaysia, Indonesia dan Filipina untuk mengakan, mengekan uh, kegiatan keganasan di di tiga negara ni. Saya tengok nak tahu apakah bentuk kerjasama yang kita akan adakan antara Malaysia, Filipina dan Indonesia. Terima kasih Datuk Syah. Terima kasih, abanglah. Dulu pun beri bawa juga, tuan yang betul. Tetapi kebetulan tahun ni saya nak resmikan bahagian dia, dia takut tak pergi. <laughs> tapi dua-dua soalan tu uh, merupakan soalan yang cukup uh, tepat dan juga uh, merupakan sesuatu yang menular uh, hari ini dan inisiatif yang masih lagi dalam proses uh, pengukuhan iaitu pertamanya apa yang kita lihat uh, di Marawi yang bermula pada 23 Mei uh, tahun ini Um, di mana pertempuran di antara tentera kerajaan Filipina dengan kumpulan maute dan juga kumpulan-kumpulan lain seperti Abu Sayyaf, Raja Selaman Movement, Ansar Al-Khalifah, Bangsa Moro Islamic Freedom Fighter, BIFF, merupakan sesuatu yang uh, kita lihat secara serius. Tak pernah di dalam sejarah kita, Daesh dan AS boleh mengibarkan bendera mereka di rantau ini dan riset daripada daripada agensi-agensi yang telah pun terpaksa berhadapan dengan Daesh dan IS di Iraq, Syria, di Aleppo, di Mosul dan juga di um, di negara-negara di Timur Tengah um, telah menyatakan tak mungkin mereka boleh bertapak di sini. Tetapi mereka telah pun mula di Bandar Marawi dan kesannya cukup uh, membimbangkan kerana dari segi displaced persons dengan izin internally displaced persons sahaja daripada laporan yang saya terima um, jumlahnya dah mencecah 353,358 orang dan uh, serangan terhadap uh, Marawi, Bandar Marawi yang dikatakan mungkin dapat diselesaikan dalam masa 3 4 hari sekarang ini dah masuk 3 4 bulan dan ini merupakan sesuatu yang tak boleh ditangani oleh sebuah negara sahaja. Dan ada kaitan rapat dengan soalan yang berhormat tadi berhubung kait dengan rangka kerjasama tiga hala di antara Filipina, Malaysia dan Indonesia. Dan itu akan diperluaskan juga yang berhormat kepada Brunei dan Singapura. Dalam masa terdekat ni, masyarakat ADMM di ASEAN Defence Minister's Meeting Um, saya uh, telah cadangkan kepada Sekretari Delphine, Menteri Pertahanan Filipina Supaya mengumpulkan kesemua 10 negara ASEAN ini Diberikan taklimat berhubung kait dengan apa yang berlaku di Merawi Kerana ianya melibatkan kesemua kita di sini Yang penting sekarang ialah um, membezakan dan menyampaikan mesej sejelas-jelasnya kepada Daesh Bahawa kita di ASEAN ini tak sama dengan di Timur Tengah kalau dia sentuh satu negara bermakna dia semput dia akan sentuh 9 negara yang lain. Dan ini merupakan sesuatu yang telah pun kita membuat pendirian semasa Malaysia mempromosikan ADMM dahulu. Um bep, dah 5 tahun dahulu di mana saya telah minta pada masa dan ketika itu tak ada cerita pasal Daesh di di, kawasan, di rantau kita pun. Tetapi kesemua 10 negara telah bersetuju untuk memerangi IS secara bersama dan sebab itulah di uh, maritime uh, joint patrols telah pun dilancarkan baru-baru ini di Indonesia di mana tiga negara Filipina, Indonesia dan Malaysia akan buat uh, rondaan bersama uh, di um, Lautan Sulu tetapi pada masa yang sama mungkin bulan depan uh, kita akan lancarkan pula air uh, joint patrol um, di mana melibatkan tentera, tentera udara tiga negara ini dan pelancarannya insyaAllah akan dilakukan di uh, di Subang, Malaysia. Terima kasih. Terima kasih, Imam Mati. Terima kasih. Silakan. Ya. Yang Mohd Abbas. Ini sekejap lagi. Saya nak beritahu kepada Menteri. Soalan bila ada alia ahli yang berhormat tahu juga soalan pertama Dato' Sri Syamuddin saya dapat sembilan soalan tambahan. Tapi peraturan masyarakat hanya tiga so, Terima kasih Banyak uh, berhormat uh, Datuk Seri yang dipertua Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa Pertamanya Saya ingin mengambil kesempatan Di dalam Dewan Yang Mulia ini Untuk merakamkan uh, ucapan tahniah kepada yang berhormat menteri kerana telah dilantik sebagai menteri tugas-tugas khas dan uh, harapan saya, doa saya semoga Datuk Seri terus beristikamah dalam meneruskan perjuangan dalam tugas-tugas harian dan soalan saya uh, kesib telah ditubuhkan hasil usaha sama di antara Malaysia dan Kerajaan Arab Saudi. Mohon menteri menyatakan. Apakah ketetapan kerajaan dalam hubungan diplomatik dengan negara Qatar? Kesan tindakan beberapa negara Arab termasuk Arab Saudi yang telah memutuskan hubungan dengan negara tersebut. Dan yang keduanya Apakah langkah-langkah yang diambil oleh ATM untuk menangani penularan pengaruh IS ataupun Daesh di dalam Akatan Tentera itu sendiri? Dan yang ketiganya, minta maaf Datuk Seri, peluang yang ada. Coba, silakan. Bukan senang kan. Dua tiga hari lepas, minggu yang lepas saya kira di perairan negara kita di Selat Melaka. Ada nelayan daripada kita telah ditembak amaran dan sebagainya oleh Indonesia. Dan kenyataan yang telah dibuat oleh yang berhormat Menteri Luar. Perbincangan diadakan di peringkat pegawai dan Menteri Luar tetapi gagal untuk mencapai kata sepakat. Dan saya mohon pencerahan, mohon pandangan daripada yang berhormat Menteri dalam soal ini. Sekian, terima kasih jasa mu dikenang Tan Datuk Seri yang dipertua Terima kasih Silakan Yang Menteri Terima kasih Yang Berhormat Memang kita tak boleh tolak Datuk Yang Berhormat Datuk Yahya punya soalan Kerana kawan-kawan kata Daripada 9 tu satu ni wajib Kerana dia mewakili pengganas Pengganas kat Kuala Lumpur isu yang berhubung kait dengan kata ni uh, uh, yang saya hormati tuan-tuan tua saya dah jawab di uh, dewan rakyat uh, tempo hari di mana hubungan uh, kita dengan negara-negara teluk, teluk ni merupakan uh, hubungan yang tak terjejas daripada krisis yang dihadapi oleh beberapa negara dengan kata uh, yang penting um, krisis yang melanda sejak 5 Jun tak menggugat hubungan diplomatik yang telah terjalin antara negara-negara tersebut dengan negara kita. Dan sebab itu insya-Allah bulan September ini ada kemungkinan Raja Mahkota Saudi akan membuat lawatan ke negara kita. Dan bulan Oktober pula Emir Qatar akan sampai ke negara kita. Ini menunjukkan bahawa uh, diplomasi dan hubungan kita walaupun uh, mereka sesama mereka berhadapan dengan uh, keadaan yang begitu tegang um, masih lagi berada di tahap yang cukup uh, kukuh dan sebab itu saya tengok kita pegang kepada pendirian kita bahawa pertamanya walau apa jua yang terjadi kepentingan dan kedaulatan negara kita Malaysia ni tidak akan uh, sentiasa menjadi keutamaan jangan ada perkara-perkara yang menular sama ada di Marawi atau di Timur Tengah yang boleh menjejaskan uh, kedaulatan dan kedudukan negara kita itu prinsip pertama yang kita pegang di MENDEF keduanya, um, kita berpendapat bahawa ianya merupakan tanggungjawab semua pihak Um, terutamanya umat Islam dan negara-negara Islam secara keseluruhannya untuk menjaga dan melindungi kedua-dua kota suci Mekah dan Madinah dan dalam lawatan saya ke Timur Tengah baru-baru ini saya dah nyatakan bahawa sekiranya ada um, um, maklumat dan kemungkinan dua-dua -dua kota suci Mekah dan Madinah ini uh, akan terjejas dari segi kedudukannya Malaysia akan berada di, di barisan ke depan sekali untuk mempertahankannya Jadi dua prinsip itu um, tak uh, akan kita kompromi Dan ini saya telah pun sampaikan kepada kepimpinan negara-negara uh, yang berkenaan dalam konteks uh, kedudukan kata tadi um, Dari segi uh, pengelabatan uh, kantan uh, tentera kita, uh, ini satu perkara yang uh, serius dan saya bimbang um, bahawa uh, sekiranya ada anggota kita yang terpengaruh dari de, uh, dengan IS ni mereka telah pun dilatih dilatih dalam um, alat ketenteraan dan uh, ini uh, kita telah mengambil uh, tindakan secara proaktif sejak 7 November 2014 lagi Yang Berhormat di mana task force precise wira dinamakan di mana lead agency kita ialah untuk melaksanakan operasi membetas penglibatan anggota ATM dalam DaS dan IS ini juga melibatkan komponen perisikan perkhidmatan perkhidmatan, tiga perkhidmatan yang sedia ada, tentu darat tentu laut dan tentu udara dan juga melibatkan kagat kor agama ATM kita pada masa yang sama um, kita sedang pantau di social media um, sama ada um, pengaruh dan uh, propaganda IS ini dapat menyerap di kalangan anggota ATM kita dan uh, kita telah pun mewujudkan CIDOC iaitu Cyber Defense Operation Center di bawah kelolaan BSPP um, risik um, uh, Mendef kita dan ATM kita bertujuan untuk mengeluarkan laporan dan analisis counter-narrative, counter-initiative kepada ideologi dan perkembangan semasa kumpulan ini khusus untuk anggota-anggota kita di dalam ATM jadi tindakan soalan tadi memang membimbangkan tetapi setakat mana yang kita telah mampu kita kita cuba laksanakan sejak tahun 2007 sejak 2014 lagi sebab itu saya lihatnya secara serius dan kerjasama di antara agensi-agensi risik di peringkat dunia juga diperhebatkan tetapi seperti soalan awal tadi yang paling penting ialah kita mewujudkan hubungan rangkaian yang kukuh di kalangan agensi-agensi risik di rantau ini. Sebab itu yang trilateral yang ditanyakan tadi penting melibatkan juga perkongsian maklumat di kalangan negara-negara jiran. Ini merupakan keutamaan saya yang berhormat Datuk Abbas. Sebelum saya diminta duduk, saya um, ingin mengambil kesempatan ini um, untuk mengalu-alukan delegasi daripada Persatuan Gaduan Muda Malaysia dari Tsinghua University China. Macam mana delegasi tepuk lebih kuat daripada ahli-ahli Al <San> <San> Kepada delegasi daripada Persatuan uh, Graduan Muda Malaysia di Singhua University ini, saya uh, harap bahawa mereka juga boleh sampaikan pesanan saya kepada uh, mereka yang ada hubungan dengan mereka. Kerana itu pun akan uh, ada kaitan rapat dengan mendapatkan rakyat untuk bersama-sama memahami bahawa ancaman yang kita hadapi ini cukup kompleks. Tetapi sekurang-kurangnya, Kementerian Pertahanan Malaysia berada di barisan yang ke depan sekali dan telah pun melakukan sedap, sedap, beberapa yang perlu um, untuk berhadapan dengannya insyaAllah. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Menteri. Ada beberapa orang ahli Yang yang nak ada, lagi. ada seorang teman. <laughs> Ha, kalau ada soalan taman sila jumpa dengan menteri Kat luar dewan. Uh, dia akan beri menteri ni baik dia akan beri penjelasan.